Assalamualaikum guys, what's up? So thank you and welcome back to my YouTube channel. So pada siapa-siapa yang baru tengok first time video ni, ini merupakan video yang ketiga daripada saya. So boleh tengok yang pertama dan yang kedua dalam sendiri channel. So pada hari ini kita ada kelainan sikit, itu kita akan main game. Korang kasi suka aku main game. Ada juga beberapa korang punya request untuk aku main game. So game namanya Horror Game. So game ni asalnya daripada India. Dia dah lama dah. Aku dah lama main game ni. Cuma dah lama juga aku tak buka dia. So it's a little bit creepy I guess. So sebenarnya game ni aku pernah. Sebenarnya game ni agak seram nak dia ikut game ni. Tapi apapun jangan kita try tengok, okay? So korang kalau siapa-siapa yang teringin nak main ni, boleh download dalam ni dekat Play Store, benda ni free. Nanti aku tunjuk dia punya intro depan, okay? Okay, so sebelum korang terus tengok video ni, make sure to subscribe and give a like if you like. Make sure korang subscribe and give a big thumbs up if you like it. And don't forget to share with your friends. And don't forget to comment down below to suggest me what should I do for the next video. Okay, so let's see with the game. So kita start ni dengan game ni, okay? Sini permulaan dia. So kita ada beberapa tempat lain. Oh my god, seriously, so creepy. Sebenarnya aku aku juga ni nak main dah lama. Aku dah askan tak ni easy terus-terus. Eh, aku takut no. Aku bukan yang orang penakut. Okay, so I'm gonna start with the hard one. Order food you love with Food Panda. Download the app and order now. Boleh jadi untuk main dah. Oh, so kita ada surat eh. Jadi sebab kita kerja kat sini. Oh, ayah jadi kita susu. Apparently the owner of this place, Mr. Miles, was a very rich man. And this means a fat paycheck for me. All I need to do is get through it. The man disappeared some time ago. Just this one job and I'll be set. Oh, so apa yang kita perlu buat is money to find 12 collect and use eye don't speak your muscle for you. Okay, so maksudnya mata tu adalah untuk kita tengok kita tengok dia dekat mana sekarang. Faham tak mata tu macam mata hantu tu lah. So kita start macam ni. Oh, seriously. Okay. So setakat ni kita dah kumpul 3 terpemulaan. So easy! I never played this such an easy horror game in my life. Seriously, kalau kau nak tahu, aku sangat suka benda-benda horror ni. Cerita hantu, video hantu, which is my favorite thing. But, tapi game hantu ni, creepy sikit lah. Aku kadang-kadang aku tak aku. Oh shit! Oh shit! Fuck! Fuck! Bunyi! Awal-awal lagi tu dah bunyi dah apa korang ni. Weh dia dekat area-area kita je. Seriously dia on the way kita. Weh aku tahu seriously. No. Hey what the heck game. Be cool okay. Weh dia dengar tak bunyi dia. Oh my god. So creepy. Okay relax. Eh, aku ni lelaki ke perempuan? Maksud aku perempuan. Game ni. Lelaki perempuan. Okay? Oh my god. Itu dia. Aku tak tahu. Aku tak tahu dan ni dah belah. Semua dah pernah gerak. Okay. Oh. Jom keluar. Oh. Okay. Okay dah. Oh, okay. Oh my god, awal-awal lagi dah jadi macam tu. A number? Like I don't give a fucking shit about that? No.
Absolutely no. Sorry kadang-kadang aku ter mencarut sebab aku kadang-kadang aku terkecil emo macam tu kadang. Oh, be cool, Piana. I thought we were friends. Aku tak tahu apa pun. Damn it. Okay. You too. Alright. I just need another 7 to finish this game. Let's go and kick it out. Oh, hi. Sebab aku tak tahu dia dekat mana lagi sekarang. Dia dekat bayi atas sini. Dan dia sudah bagi tahu dulu. Oh my god. Wih, dia on the way lagi. Aku sempat dia nak pergi mana-mana. Aku pun lah. Ini mood yang paling easy. Memang tak pasal minggu ni jenis ni. Oh. Kecil sebenarnya aku. Dia terlalu bawah dia. I guess. Is it more silly? I don't know. Okay. Hey, be cool. Relax. Hey, TV. Korang ingat tak dia rancangan lama ni? Relax. Macam yang kat TV tu je lah. Kalau tengah tak ada siaran. Why you always sing the same song, ghost? I mean like you're a monster. Seriously. Really. Okay, so ni dia dekat luar kita je kalau korang nak tahu. Tengok eh. Dia lebih dekat tangga. Dia naik atas. Okay, dia naik atas. Kita turun bawah. Sebab aku nampak ada tempat-tempat dia dulu. Hey Rat. Hi. Hi Rata. Can I follow you? Nope. Thank you. Bawah ni lagi lah creepy. Kalau dia datang bawah ni serius aku tak tahu nak lari ke mana. Cepat. Kenapa tak boleh kita? Terus ni tu. Okay, aku tunggu lagi 2 saja. Ya, come on. Aku tak tahu dekat mana sama ni. Dekat atas lagi. Semua. Weh. Hey, Rat. So creepy this game. Seriously, aku tak mau buat tempat kalau boleh. Okay, find the exit. No way. Weh, shit, dia on the way ke bawah. Why am I doing this video? Thank God. Sarah, kenapa dia buat macam ni? Sini, jentuh aku. Once aku nampak kat Taiwan tu, aku dah tak jam. Absolutely not. Oh no, it was her. I'm sure of it. It even looks similar. This place was supposed to be abandoned and now I'm seeing her. Why not someone shake the feeling that she keeps calling me. She's still in the shadow. What should I do? Yay! I got unlocked. Run for your life. You're still in 5:44 minutes.
Sebenarnya baiklah untuk beli benda ni. Sebenarnya senang. Aku pernah main 4 minit 11 saat. Location ni dekat mansion. Mood aku stay that the security. The security easy. Hai, so main lagi. Kita main pula lagi satu tempat. Dekat I'm gonna play easy. Easy again. For a hospital of it. We're gonna go for a hospital. This is just abandoned. Peppers I found in the mansion didn't sound like that. Apparently, it was also sort of mental institution. And someone was hospitalized here. Hopefully, I learn more inside and get some love for good reason. Hey! Tempat ni dah terbiar. Kau masuk sebab semata-mata kau nak tengok. Kau nak ambil lock. Seriously? Kalau aku jadi kau, aku takkan masuk tempat yang dah terbiar macam ni, okay? Oh my god. Seriously? Bukannya kau boleh buka 1 juta ke apa dah ni? Play again? Nope. But I must. Focus. Wow. Weh, aku tak tahu kat mana ni. Kat mana aku tak tahu start ni. Oh my god. Aku tak tahu dekat mana. Where should I go? Oh, aku tak tahu kat mana tu ni. Eh, apa benda ni? Hey. Oh, what's that sound? Don't do that. Ni apa mabuk ke apa benda lah ni? Ya, aku tak tahu kat mana sebenarnya. Serius ni. Oh. Sekejap. Apa ni? Eh, buku apa? Girls, what is in the dark? I always wonder. Oh, ni semua yang aku jumpa itu. Okay, shit. Sekejap. Aku mabuk ni. Aku rasa dia tengah mabuk. Nampak tak atas tu? Okay. Alright, yeah, okay. So, keluar. Eh, gelap ni tempat dia. Oh my god. Bukan lah, aku dalam tak main game ni. Oh no. Sure. Jangan buat bunyi macam tu. Weh, aku boleh jumpa dua daripada 12. Tak tahu kat mana dia sama. Serius ni, lupa tak mana tu. Dia dekat bahagian. No, sejak mana aku tak tahu dia dekat mana. Ada dekat area sini juga. Tak silap lah. Tak tahu lah. Kenapa aku main game ni? Hi, Cher. Okay, aku tahu dia dekat sini kan. Thank you. Kau duduk dengan aku. Teman aku. Okay. Dia ada setengah botol. Okay, sudah lah buat bunyi macam tu. Oh my god. Oh. Mana dia? Kau orang macam mana nampak dia? Fuck. Aku je buka pintu tu semata-mata aku nak. Aku buka pintu tu semata-mata aku nak tunjuk korang je macam mana dia lalu tapi menjadi benda yang lain. Korang tak tahu sebab aku pakai earphone tau main game ni. Korang nak tengok. Seriously. Okay, one more. Satu lagi. Okay, sorry lagi aku pakai straight terus. Aku pun tak tahu kat mana dia. Aku pun tak tahu dia dekat mana sebenarnya. Mana ni? Okay. Do this. Okay. So, maksudnya ni dia takkan jumpa hantu tu lah. Even though kalau hantu tu depan dia sebenarnya. Kalau aku nak tahu. Aku minum botol hijau tadi tu. Nak duduk. Hey, aku tak jambing mana? Oh my god. So stressful.
Dekat mana-mana lagi, dia dekat bahagian atas kot. Ke bawah, aku pun tak tahu kat sini. Aku dah tak ingat lah. Aku tak ingat sangat tempat ni sebab aku tak main tempat ni. Kenapa ada banyak-banyak botol ni? Kenapa botol tu sini? Asal banyak mata aku jumpa? Oh my god. Okay, tak apa. Tikus mati kat tu. Habis. Ui, ni dekat mana tu? Sana. Cik, tak. Aku ingat dia tak dapat Okay. Aku ingat dengan ada kumpulan kumpul tujuh kat atas tu. Kat atas tu. Kat atas ni. Aku ingat benarlah ni. Maksud dia takkan nampak hantu tu. Mereka, aku tak ingat dah. Aku tak nak main tu. No. No. Tak. So, untuk korang yang berminat nak main game ni, bolehlah try download game ni. Present. Thank you now. So, kalau korang yang nak main, boleh download. Dan terima kasih sebab... Wanna play again? No. No. No, absolutely not.